siapa sahaja berhak menjadi ketua menteri sekiranya sesebuah parti itu memenangi majoriti kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada pilihan raya negeri PRN Melaka, kata Presiden Parti Amanah Negara, Mohamad Sabu. Justeru, Mohamad berpendapat, pengumuman Perikatan Nasional PN yang menamakan Datuk Mas Ermiyati Samsudin sebagai Ketua Menteri Negeri itu belum tentu menjamin peluang untuk calon parti berkenaan bagi DUN Tanjung Bidara itu. Ahli Parlimen Kota Raja itu berkata, tugas besar yang menanti PN ialah masih perlu menumpaskan dua lagi parti iaitu Barisan Nasional, BN, dan Pakatan Harapan, PH terlebih dahulu.